Ini namanya sembang. Dah kena, ni ada. Cai tak cuci lagi dah. Berada suhu. Ini dah berada tu. Apa? Ayo ke bawah ya. Halo guys, assalamualaikum. Apa jenis dari ya? Nah, nyari inilah video ini jangan tergantung deh. Ayo, pada minggu kondu ini tuh, makanya inilah video ini tanya gitu. Apa ini? Yang ini adalah klien jadi kita ada dengan dia. Kita harus ajarin kuri buat dengan dia. Dan dia cuma ajarin kita. Pada minggu ini ada ikut ya. Pada minggu ini cerupkan untuk teh kaki kado. Minggu ini pada minggu ini tuh hotelnya minum tuh pada ikut ya. Apa ini? Apa yang malah itu kan detail malah video kan dan ada subscribe ya, komen ya, share ya, like ya, toh. Apa yang begini ini adalah clean jadi dengan ada yang ini clean jadi dengan ada lalu aduh ni yang sudah itu kita urut perit itu ini adalah resipi dah. Nama kita apa? Kau pasal dengan nama kita nama. Nama nama sketch. Apa posisi dia sih? Dia. Kau yang mina ada. Kau yang itu. Karena mina macam ni. Apa ni tu? Oh tak ya. Ada. Jadi bahan kita perayaan satu tanah kan. Kalau ibu kalah. Nanti. Mesti dia malam mati minta terlebih pandai kalau tu. Ingat nak kita tu clean aja kita tu. Ah, tu yang ni tak pasti boleh lima. Ini tu kalau lima hari dah kan. Super mina. Ini dah berenda. Berenda apa jangan air biru mana? Alangkahnya lah. Alangkahnya lah, baru rendah biru. Sunda kucing. Oh, kau ni lima hari dah ni yang. Sunda, sunda. Di itu mukten dok, pani. Nada, pani dalam sahaja tu nampak. Di mana dek? Di rumah. Eh, nak aku kurus ni, kurang ayah kurang kute tu nanti. Ah, ni yang hari. Saya jin dek ayah kurus dengan min. Nuk berapa tu? Nuk di sini kan dek. Aduh, clean je itu nanti. Nada, kalau lima kereta licik clean je itu nanti. Nada, rum dau jauh kerja nak tu cegi nanti. Kek. Seti seti kalau ibu nyiapin ni seti kalau ke? Sambal ni yang ada ni? Manja puri juga. Aku suka manja puri juga. Suka warna manja puri juga. Nanti? Korea mana? Korea mana? Pak Agus ni? Manja puri juga. Nanti surka dah, surka surka. Biar agi ni. Surka ikut potici, potici bayar. Tangan, tangan, tangan. Dengan diri saya ini cenyari. Kita ini poi, kita kami ini sesuatu yang dah boleh. Cepat sendiri pasca cuaca ini.
മസാലകളാട്ടത് ഇഞ്ചി വെളുത്തുള്ളി പച്ചമുളക് മറ്റേ പറ്റൽ മുളക് അരച്ച് ഇതാക്കിയതാണ് കേട്ടോ. അതിന് നാടൻ പൊരിയാണ് നമ്മൾ ഇതൊക്കെ പാടെ മിക്സ് ചെയ്യാം. നല്ല സ്മെല് ഉണ്ടല്ലേ മസാല. ഞാൻ തിന്നാൻ തരാം. ചോറൊക്കെ താൻ ഇറങ്ങി പോകും മക്കളേ. മസാല ഉണ്ടല്ലേ നിങ്ങള് ഫ്രൈ ചെയ്തോളൂ. വേണമെന്നുണ്ടെങ്കിൽ അഞ്ചിന് വെക്കട്ടോ. ഒന്നൊരു പുളിക്കാൻ ശരി ഉപ്പ് ഉണ്ടോ? മസാല ഒക്കെ ഇടല്ലേ അത് കുറച്ചുള്ളൂ. ബാക്കി ഇട്ടാലോ മതി. എരിവുണ്ടാവുമല്ലേ. നല്ലോണം ചോ എന്റെ കൊട്ടോ മസാല ഒരു അഞ്ചിട്ടെങ്കിൽ വെക്കാം നമുക്ക്. എങ്ങനെ ഇവിടെ കേട്ടോ
Ada nih, ada nih.